Ramadan berlalu, raya pun tiba. Semua gembira, hati teruja. Dengarlah teman, ini cerita. Dilupa jangan, nanti derita. Tapi sebelum itu, kita kena ingat tutup suis. Matikan gas dapur, paip air. Tapi jangan sampai paip jiran. Kunci pintu, maklumkan jiran. Pastikan surat khabar dikutip. Selepas itu, periksa kereta. Petrol cukup, air ada. Bunga tayar okey. Pasang tali bedah. Pandu bawah had laju ya. Dan beri isyarat sebelum membelok. Kanan atau kiri. Sampai di kampung, jaga tabiat makan. Makanlah secara sederhana bila dihidang. Belanjalah secara sederhana walaupun diskaun. Alhamdulillah, inilah raya yang terakhir tanpa GST. Selamat Hari Raya, maaf zahir batin daripada saya, Nurul Izzah Anwar.